Yang dihormati penolong pegawai pelajaran daerah urusan ICT Encik Nik Yusof bin Nik Yaakob, Tuan Guru Besar Encik Sheng Feng Guan serta semua penyaras makmal dari PPD Kota Baru. Jadi majlis pada pagi ini adalah berkaitan dengan taklimat pengurusan penyaras makmal komputer yang mana seluruh negeri ataupun seluruh negara telah melaksanakan program ini. Jadi kelebihan Zoom A dapat mempertingkatkan proses PMP di sekolah bersesuaian dengan moto Kementerian Pelajaran iaitu pendidikan berkualiti generasi bestari. Baru-baru ini dalam 18 Februari baru ini, pengarah pelajaran Kelantan Tuan Haji Ismail Mahmat Nur melancarkan 3PK dia panggil, Plan Pembangunan Pelajaran Negeri Kelantan, yang menekankan bagaimana nak mengembalikan Kelantan kepada kedudukannya yang asal. Dengan sebab itu, salah satu daripada program besarnya ialah peningkatan melalui PMP yang kondusif. Saya berterima kasih kepada pihak Zoom A kerana menyediakan program ini. Dan kalau tuan-tuan tengok pun memang cukup-cukup memberi manfaat dah. Selama ni kita rasa susah nak menyediakan soalan. Soalan sudah disediakan. Susah nak menyemak. Semakan boleh dibuat dengan segera. Bahkan tutor pun ada. Jadi ia salah satu daripada pertolongan kepada kita dalam keadaan kita nak lemah lah ni. Ibarat kita kedudukan negeri Kelantan ni sepuluh nak lemah lah. Dan pertolongan Zoom A ni supalah orang-orang kita tu dalam sungai, orang-orang ketangi, orang-orang kayu suruh gantung. Kalau kita tolak lagi kak, tak ada lah. Sebab kalau bayaran, kita timbulkan masalah bayaran RM10 setahun sahaja. Itulah sedikit sebanyak. Cuma saya nak rakyatnya, saya nak minta tolong lah. Laksanakan apa yang kita terima hari ini dan jangan balik tu sajalah dah. Jangan balik tu saja dan tolong beri sumbangan untuk peningkatan PPD Kota Baru, kerana bila kita kalah, bila kita tewas, kita kalah sama-sama. Saya adalah daripada pasukan tuan-tuan dan puan-puan. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh. Cikgu-cikgu sekalian, kami dari Syarikat Wantas Education bersama-sama dengan gabungan Majlis Guru Besar Malaysia mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih di atas inisiatif Pegawai Pelajaran Daerah Kota Baru menjemput cikgu-cikgu sekalian hadir pada hari ini. Untuk makluman cikgu-cikgu sekalian, pada hari ini kita akan terangkan bagaimana keadaan pengajaran dan pembelajaran melalui internet yang dipanggil Zoom A. Untuk makluman kita semua, bahawa Zoom A ini disediakan oleh lebih daripada 100 orang guru pakar dan guru cemerlang menyediakan pengisian di dalamnya. Sehingga hari ini mereka sedang menyediakan lagi dari semasa ke semasa. Dan kita harap cikgu boleh ambil ingatan, pada hari ini kita akan beri akaun percuma kepada semua sekolah-sekolah dalam PPD Kota Baru. Dan kita harap bila cikgu balik nanti, cikgu boleh isi ke akaun percuma ni dalam internet di sekolah masing-masing. Kerana hari ini juga kita akan beri akaun percuma kepada semua guru-guru di sekolah cikgu masing-masing. Pada zaman langit terbuka ini, di zaman dunia tanpa sempadan, di mana negara kita Malaysia telah membangun begini cepat sekali, kita hidup dalam zaman teknologi. Zaman teknologi maklumat, zaman teknologi ICT. Jadi apakah program Zoom A ini sebenarnya? Jadi kami berharap sebagaimana yang dihasratkan oleh PPD dan juga Tuan Pengarah Pelajaran Negeri Kelantan kita baru-baru ini semasa bertemu dengan beliau. Jadi dia berharap program ini boleh membantu cikgu dan juga pelajar-pelajar yang ada di seluruh Kelantan dan seterusnya mengembalikan zaman kegemilangan pencapaian akademik negeri Kelantan sebagaimana yang dikecapi pada tahun-tahun yang sudah. Untuk makluman cikgu,
Program ini sebenarnya ialah satu program perkongsian bijak antara One Touch Education dengan gabungan Majlis Guru Besar Malaysia. Dan lahirnya program ini adalah seawal sejak tahun 2004. Anugerahilah anak didik anda hadiah istimewa kunci gedung ilmu melalui e-pembelajaran yang paling canggih sekali di Malaysia. Program Zoom A ini sebenarnya terdiri daripada empat pengisian yang utama. Pengisian nombor satu, iaitu kita panggil Zoom A itu sendiri, bertindak sebagai penjana kecemerlangan akademik. Kerana dalam program Zoom A ini terdapat tidak kurang daripada 200,000 contoh soalan daripada tahun 1 sampai ke tahun 6. Dan salah satu ciri yang paling istimewa tentang program Zoom A ini ialah melalui program Zoom A ini, cikgu boleh membuat satu pentaksiran dalam talian secara berkesan, yang mana saya akan terangkan selepas ini. Pengisian yang kedua iaitu Galeri A. Galeri A ini bertindak sebagai satu gedung ilmu pengetahuan sokongan. Dan dalam Galeri A ini, kita sarakkan dengan pelbagai jenis pengisian daripada ruangan cerita, info galeri, sampailah ke satu ruangan yang terakhir iaitu Galeri Muat Turung. Yang mana dalam Galeri Muat Turung ini, kita sarakkan dengan pelbagai jenis bahan PMP khas untuk cikgu dan juga bahan-bahan pengayaan untuk anak-anak didik kita. Dan pengisian yang ketiga iaitu Web Mail. Setiap pengguna program ini akan dengan sendirinya bila dia daftar, dia akan dianugerah dengan satu email yang percuma. Dan pengisian yang keempat iaitu Web Edit. Satu portal untuk membolehkan pengguna program ini membina laman webnya sepantas 1 minit. Kenapa? Kerana dalam program ini, nombor satu, kita sediakan hosting percuma. Walaupun HTML, Hypertext Smart Language, merupakan satu ciri yang utama, tetapi cikgu tanpa penguasaan HTML ini, cikgu tetap boleh membina laman web ini.